Okay, menu kita iaitu sirap bandung laici anggur. Sebab tak ada strawberry, so saya tukar anggur. Mari kita mula. Saya tukar air. Air secukupnya ya. 2 sudu sirap. 5 sudu susu cair. 2 sudu gula. Kacau sehingga sebati. Kemudian masukkan anggur. Sekejap lagi. 5 biji laici. Saya tambah sedikit air. Masukkan air. Siap.